Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Abudin. Terima kasih banyak kerana anda sudah berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak juga jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang subscribe yang berada di bawah ni, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Tekan butang loceng itu sekali. Jadi dia naik notification nanti insya-Allah. Hari ini kita nak sebut berkaitan tentang Khadir Khadir tentang Nabi Khadir alaihi salam. Sejak akhir-akhir ini kita dihidangkan dengan pelbagai cerita-cerita karut tentang Nabi Khidir AS. Sehingga ada ustaz seperti Ustaz Muhazzat yang mendakwa Khadir masih hidup kerana minum air kekal abadi ataupun air yang berumur panjang. Ustaz Zainul Asri pula mendakwa bahawa boleh menyuruh Balia Ibn Mulkan iaitu nama sebenar Nabi Khadir ketika dalam keadaan kesusahan. Beliau juga mendakwa bahawa Khadir bertemu dengan seorang budak lelaki yang lebih tinggi kewalian daripada Khadir. Bahkan Ustaz Zainul Asri mengajar cara selawat Nabi Khadir yang palsu dan tidak ada dalam sandaran nas-nas agama. Dakwaan-dakwaan ini timbul akibat rasa taksub dan percaya bahawa Khadir masih hidup dan terus kekal hidup sehingga hari kiamat. Hari ini pun masih hidup sampai hari kiamat. So, sebenarnya, jika sekadar mengambil pendapat bahawa beliau masih hidup atas alasan adalah tokoh-tokoh ulama' yang mengatakan bahawa ia masih hidup, saya masih tiada sebarang masalah. Memang benar, ada tokoh-tokoh ulama yang mengatakan begitu terutama mereka yang bertarikat dengan tarikat-tarikat sufi anda boleh dengar pendapat ni daripada Syekh Ali Jumuah al Dr. Yusri al daripada tarikat Syazili dan sebagainya tapi malangnya dakwaan Khadir masih hidup ni disertai dengan pelbagai dakwaan-dakwaan khurafat yang pelik-pelik bahkan para sufi mendakwa bahawa Khadir yang merupakan seorang wali adalah lebih baik daripada Nabi Musa seperti mana kenyataan daripada Ibn Arabi. Kemudian mereka dakwa bahawa Khadir ajarkan kepada mereka amalan yang kalau kita tengok sebahagiannya bercanggah dengan agama. Bahkan mereka mengamalkan ajaran itu lebih daripada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam video hari ini insya-Allah kita akan kupaskan tentang isu benarkah Khadir masih hidup. Jika anda pandai bahasa Arab, saya akan cadangkan anda sangat-sangat baca buku Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani az Al zahrun Nadir fi Halil Khadir ia mengupas pelbagai sanad matan dan pandangan para ulama berkaitan isu ini ditulis oleh ulama besar yang tidak tidak dipertikaikan kredibilitinya tak tahu nak beli dekat mana download saja dekat online bercambah nak minta cetak pun boleh insya-Allah Uh, WhatsApp kami cetukan uh, cetak dan kita akan bantu tukar daripada PDF kepada buku bercetak tapi jika masih ada buku bercetak beli buku bercetak itu dahulu itu kalau anda pandai bahasa Arab tapi kalau anda tak pandai bahasa Arab masih lagi beginner baca bahasa Arab tu boleh tapi tak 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 hebat sangat ataupun tak sampai maksud saya cadangkan satu buku terjemahan buku berjudul Al Manarul Munif fi sahih wa daif terjemahan daripada tulisan Imam Ibnu uh, Qayyim Al-Jauziyah. Buku ni dalam bahasa Melayu Malaysia. Klik description, link ada dekat situ. Boleh beli terus dekat Shopee. Pelaburan RM35 saja, Allah Taala akan bagi manfaat ilmu yang sangat berganda dalam isu ni, insya-Allah. Jom sama-sama kita kutip manfaat ilmu daripada perkongsian ini, insya-Allah. Sebelum masuk kepada hujah, saya nak jelaskan tentang hadis dulu. Daripada sudut hadis, semua hadis semua hadis yang menyebutkan Al-Khadir masih hidup adalah hadis-hadis tidak sahih, hadis-hadis mungkar, hadis-hadis batil bahkan palsu. Antaranya, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana fil masjid fa sami'a kalaman ma min wara'ihi fa dhahabu yanzuruna fa idzan huwa al-Khadir. Rasulullah berada di dalam Masjid Nabawi. Kemudian bagi dia dengar ada satu suara datang daripada belakang Nabi. Lalu para sahabat pun menghampiri suara tersebut dengan dan melihat orang yang mengucapkannya. Rupa-rupanya ia adalah suara khadir. Apakah setelah hadis ini? Imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam Fathul Bari. Al-Imam al-Bahaqi di dalam Dala'ilun Nubu'ah mengatakan bahawa ia adalah hadis yang zaif. Ibn Jauzi di dalam Al-Mawdu'ah mengkhususkan kedaifan itu. Dengan mengatakan bahawa ia adalah hadis yang batil, hadis yang palsu. Demikian juga Ibn Qayyim di dalam Al-Manarul Munif mengatakan bahawa ia adalah satu pembohongan. Hadis lain. Yaltaqiyal Khadiru wal Ilyas kullu 'amin. Khadir dan Ilyas bertemu pada setiap tahun. Imam Ibn Hajar di dalam Al-Isabah dan al zuhrun nadhar mengatakan bahawa isnad hadis ini sangat wahim. Maksudnya tak sahih. Ibn Adi di dalam Al-Kamil Ibn Al-Qaisarani dalam Zah Zakhiratul Huffaz, As-Sakhawi di dalam Al-Maqasidul Hasanah, dan Al-Zahabi di dalam Izanul I'atidad, bersepakat bahawa ia adalah hadis yang mungkar. Mulla Ali al qari mengatakan, tidak ada sumber asal padanya, atau sumber asalnya adalah palsu. Hadis lain. Ia bi bi'arafata Jibrilu wa Mikailu wa al khazir Jibril, Mikail dan Khazir berkumpul di Arafah. Imam Al-Zahabi dalam Tartibul Mawdu'at mengatakan bahawa pada sanadnya, ramai perawi yang tidak dikenali, majhul. Terdapat juga perawi yang mungkar dalam sanad tu. Ibn Jauzi di dalam Al-Mawdu'at mengatakan hadis ini batil. Ibn Qasir dalam Bidayah Hunayah mengatakan bahawa palsu. Jadi kesimpulannya, semua hadis-hadis yang menyebutkan Khadir masih hidup adalah tidak sahih. Hadis munkar, batil, bahkan palsu. Abdul Farag Ibn al berkata, Dalil yang menunjukkan Al-Khadir tidak kekal ini ialah Al-Quran, Sunnah. Uh, ijma' para ulama' mu'tabar dan akal yang waras. Oleh itu, mari kita semak keempat-empat penghujahan ini. Yang pertama, dalil daripada Al-Quran di dalam ayat 34 surah Al-Anbiya. -Al Allah Ta'ala berfirman, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِمِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ Kami tidak menjadikan seseorang pun sebelum daripada kamu. Tak ada seorang pun manusia sebelum kamu yang kekal hidup abadi. Maka kalau engkau, wahai Muhammad pun masih meninggal dunia, adakah mereka akan hidup selama-lamanya? Surah Al-Anbiya ayat 34. Jelas daripada dalil Al-Quran ini menunjukkan jika Al-Khadir masih hidup, bererti dia kekal. Sedangkan ayat itu mengatakan yang paling utama hidup ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi Muhammad pun meninggal dunia. Baginda juga wafat. Bagaimana orang yang lebih rendah martabatnya daripada Nabi Muhammad iaitu Khadir akan terus kekal hidup? Dalam ayat itu juga sudah dijelaskan bahawa Allah tidak menciptakan manusia yang dapat hidup kekal. Nabi Isa sendiri tidak hidup kekal. Bahkan umur dia disekat oleh Allah Azza wa Jalla dengan diangkat ke langit. Baginda hidup sehingga ke hari ini dengan cara dan keadaan yang hanya Allah Taala sahaja yang mengetahui keadaannya. Tetapi sudah pasti cara hidup dia tak sama macam cara hidup manusia biasa. Melainkan setelah dia diturunkan semula ke bumi. Apabila baginda telah berada di muka bumi, baginda akan meneruskan umurnya serta menjalani kehidupannya. Sehinggalah pada akhirnya baginda akan bunuh Dajjal dan meninggal dunia. Ya, seperti manusia biasa. Kedua, daripada sudut hadis, Nabi Muhammad SAW bersabda pada tahun-tahun akhir hidup baginda. Nabi kata apa? Ma min nafsin manfusatin al-yawm ta'ti alaiha mi'ati sana wa hiya hayyatun yawma Tak ada seorang pun, tak ada satu jiwa pun yang akan masih bernafas pada hari ini iaitu yang datang kepadanya seratus tahun dan dia masih hidup waktu ketika itu. Hadisnya sahih riwayat Imam Muslim di dalam sahih dia. Daripada hadis ini juga jelas bahawa tidak ada yang masih hidup selama 100 tahun selepas kewafatan Rasul sallallahu alaihi wasallam maka Khadir juga tidak mungkin boleh hidup lagi. Ketiga, daripada sudut ijma' para ulama muktabar. Imam Ahmad bin Hanbal pernah ditanya Adakah Al-Khadir dan Ilyas dipanjangkan umur dan masih hidup seperti mana banyak dakwaan? Lalu beliau menjawab, sesiapa yang dibukakan padanya akan hal-hal ghaib. Tetapi tidak berlaku adil padanya, maka dia tidak akan menemui isu ini melainkan daripada syaitan. Al-Imam Al-Bukhari, Abu Hussein Al-Munadi, Syarafuddin Abu Abdullah Al-Mursi, Abu Tahir Al-Abdi, Abu Ya'la Al-Hambali, Abu Fasal bin Nasir, Abu Bakar Al-Arabi, Abu Bakar Al-Naqsi, Al dan selain mereka mengatakan bahawa Al-Khadir telah wafat. Beliau telah meninggal dunia. Bahkan Ibnu Al-Munadi mencela sesiapa yang mengatakan Al-Khadir masih hidup. Imam Bukhari ditanya, adakah Khadir dan Ilyas masih hidup? maka beliau menjawab bagaimana mereka masih hidup sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yabqa ala ra'si ra mi'ati sanah mimman huwa al-yawm ala dhahri al ahadun orang-orang yang hidup di atas muka bumi pada hari ini tidak akan mampu lagi untuk hidup sehingga 100 tahun akan datang hadis ini sahih riwayat al-Imam Bukhari dan juga Muslim Syekhul Islam Ibn Tamiyah Apabila ditanya mengenai hal ini Beliau menjawab Jika Al-Khadir masih hidup Wajib ke atas dia untuk berjumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berjihad bersama baginda dan menuntut ilmu daripada baginda. Nabi Muhammad bersabda pada hari perang Badar sampai tahap Nabi kata Allahumma intuh laka hadhil ainsabah la, la tu'abad fil arq. Ya Allah, jika engkau musnahkan kumpulan ini, engkau tidak akan disembah lagi di muka bumi ini. Kata Ibn Taymiyah, ketika itu terdapat 313 lelaki yang dikenali nama mereka, nama pak mereka, nama kabilah-kabilah mereka. Oleh itu, nama Khadir di mana ketika itu? Mana Khadir? Kalau tak nak nama Khadir, mana nama Balia Ibn Mulkan? Qadhi Abu Ya'la ya mengambil riwayat daripada pendukung Ashab Mazhab Ahmad yang menceritakan bahawa Al-Khadir telah mati. Sebahagian ahli ilmu mengatakan seperti Imam Ahmad berhujah jika Al-Khadir masih hidup wajib dia datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad berkata dengan sanadnya daripada Jabir bin Abdullah Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda wallazi nafsi bi yadihi law anna Musa kana hayyan ma wasi'ahu illa an yatba'ani Demi jiwaku yang ada di tangannya, jika sungguhlah mak, uh, Musa masih hidup. Kalau Musa masih hidup, dia tak ada pilihan lain melainkan dia datang untuk jumpa Nabi dan jadi pengikut Nabi. Bagaimana Al-Khadir yang dikatakan masih hidup dan dia tak berjumpa dengan Nabi? Dia tak pernah salat Jumaat bersama dengan Rasulullah. Tidak jemaah salat jemaah dengan Rasulullah. Tidak keluar berjihad bersama baginda Nabi. Tahukah kita bahawa Nabi Isa apabila turun ke bumi, dia akan salat di belakang imam umat ini? Abdul Farag Ibn Jauzi berkata, Orang yang tetap menyatakan bahawa Al-Khadir masih hidup ialah orang yang jauh kefahamannya dan berpaling daripada syariat. Demikianlah pandangan para ulama berkaitan hal ini. Sehingga Ibn Jauzi sampai tahap mengatakan bahawa ini adalah ijma. Itu tiga hujah kita dah sebut. Al-Quran, Hadis, ijma' ulama' ataupun kesepakatan para ulama' paling kurang hantar mahu kata ijma' pun kita kata kenyataan tokoh-tokoh ulama' muktabar kemudian kita pergi kepada hujah yang terakhir iaitu hujah akal terdapat 8 dalil dari aspek logik akal seperti mana yang disebutkan oleh Ibn Qayyim al Jauziyah dalam kitab Manar Muni cuma Ibn Qayyim dia sebut 9 atau 10 tapi saya ingat yang lebih tepat daripada kenyataan dia itu ada 8 saya akan sebutkan satu persatu. Yang pertama, orang yang berpendapat bahawa Al-Khadir masih hidup mengatakan, mendakwa bahawa Al-Khadir ini ialah anak kandung kepada Nabi Adam. Walaupun bukan sepakat kenyataan ini. Tapi ramai daripada kalangan mereka kata begitu. Dia adalah anak kandung Nabi Adam. Pendapat ini tak benar atas dua sebab. Yang pertama, umur Al-Khadir kalau ikut kami itu, dia dah lebih daripada 7,000 tahun. Umur sebanyak ini menjangkau adat kebanyakan manusia itu pertama. Yang kedua, jika benar Al-Khadir ialah anak Nabi Adam atau anak keempat daripada anak-anak Adam menurut sangka mereka dan dia adalah salah seorang menteri Zulqarnain, sudah tentu Al-Khadir tidak memiliki susuk tubuh seperti kita, malah memiliki tubuh badan yang tinggi lebar seperti mana layaknya orang ketika itu. Ini jelas daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kata khalaqallahu Adam tuluhu sittun dira'an falam yadalul khalqu yang qusba'd. Allah menciptakan Adam setinggi 60 hasta. Kemudian setelah Adam, tubuh manusia semakin menyusut, berkurang sikit, pendek sikit, pendek pendek pendek. Hadis sahih riwayat Al-Imam Al-Bukhari di dalam kitab sahihnya. Jom kita kira. Satu hasta sama dengan 45.72 cm. Kita darabkan dengan 60. 60 hasta kan? Darabkan dengan 60 hasta. Maka kita akan dapat 2,743.2 cm. Atau kita bundarkan jadi, uh, convert jadi meter, 27.432 meter. Hampir lebih kurang 30 meter lah. Dalam Genius World Record, manusia tertinggi ialah Robert Wetlow daripada US. Tinggi dia ialah 272 cm. Lebih kurang tiga pembaris sekolah yang warna kuning tu. Pembaris panjang warna kuning yang kita dulu kena terus sebat dengan cikgu tu. Yang panjang kan? 100, 100, 100 tu. Tiga pembaris tu sama dengan wetlow Tapi yang tidak direkodkan oleh genius world record ialah ada manusia yang 10 kali ganda lebih tinggi daripada Robert Wetlow. Iaitu Nabi Adam dan orang yang berada pada zaman Nabi Adam. Jadi kalau tinggi Nabi Adam ialah 30 hasta, maka orang pada zamannya juga pasti berada pada ketinggian yang sama ataupun hampir sama. Pun begitu tidak ada seorang pun yang pernah menceritakan bahawa mereka pernah melihat Al-Khadir memiliki tubuh yang besar sedangkan dia adalah umat manusia yang awal. Tama. Yang kedua, jika Al-Khadir masih hidup sebelum Nabi Nuh sudah tentu Al-Khadir akan turut serta menaiki bahteranya. Namun tak ada seorang pun yang menceritakan tentang hal ini. Yang ketiga, para ulama bersepakat bahawa setelah kaum Nabi Nuh turun daripada bahtera setelah berlabuh, mereka mendapati kesemua yang bersama dengan mereka dan keturunan mereka telah mati melainkan tinggal walau tak tinggal pun walaupun satu, kecuali keturunan Nabi Nuh saja. Kata-kata ini berdasarkan pada firman Allah Azza wa Jalla di dalam Quran wa ja'anna zurriyatahu humul baqin dan kami jadikan zuriat keturunan Nabi Nuh saja yang tinggal setelah Allah Taala binasakan yang lain. Anda boleh rujuk kenyataan ini dalam surah As-Saffat ayat 77. Dalil ini jelas menolak pendapat mengatakan Al-Khidir masih hidup sebelum bahkan dihidup sebelum zaman Nabi Nuh alaihi salam. Yang keempat, jika benar terdapat keturunan Nabi Adam yang masih hidup sejak lahir hingga akhir zaman. Malah lahir sebelum zaman Nabi Nuh, sudah tentu ini bukti keajaiban. Ajaib sungguh. Dia hidup daripada zaman Nabi Adam, kemudian lalu zaman Nabi Nuh, kemudian hidup sampai lah ni. Pasti ini adalah ayatullah. Ini adalah keajaiban kebesaran Allah. Bukti keagungan rububiyah ketuhanan Allah dan pasti akan disebutkan dalam al-Quran. Allah dah sebut orang yang diberikan umur 950 tahun Nabi Nuh, diberikan umur dia 950 tahun, lama hidup dia. Dalam surah Al-Ankabut ayat ke-14. Ini menjadi bukti kebesaran Allah. Oleh itu bagaimana orang yang hidup sepanjang zaman Umurnya lebih panjang daripada 950 tahun tidak disebutkan di dalam al-Quran sebab itulah ahli ilmu seperti al-Imam Ahmad menyimpulkan bahawa tidak ada sesiapa yang menceritakan kisah ini melainkan datang daripada syaitan. Yang kelima, cerita daripada orang yang masih beranggapan al-Khadir masih hidup dan melihat al-Khadir adalah dongeng semata-mata. Cerita reka Demi Allah, sungguh pelik. Adakah Al-Khadir memiliki ciri-ciri tertentu yang kita kata boleh diketahui dengan orang melihat? Kebanyakan orang yang dakwa jumpa Khadir ni tertipu dengan kata-kata Aku ialah Al-Khadir. Hakikatnya, kita tidak boleh memperakui kata-kata sedemikian tanpa sebarang penjelasan daripada Allah ni berkara gaib. Adakah orang yang boleh mendakwa mereka melihat Al-Khadir, mengetahui Al-Khadir yang diakuinya itu jujur Ataupun yang dia jumpa itu adalah dusta. Mungkin ada orang lain dia pergi datang, dia kata dia pakai baju elok sikit, dia kata aku khadir. Ada orang sampai mendakwa bahawa dia jumpa orang yang seperti pengemis. Lalu orang pengemis tu kata aku khadir. Lalu dia pergi percaya. Bagaimana? Kita nak percaya dengan kata-kata itu hanya sekadar kata-kata. Adakah khadir berubah wajahnya, berubah mukanya pada setiap waktu nak berjumpa dengan orang? Habis tu khadir ni manusia ataupun jin. Ingatkah kita pada kisah yang sahih yang kenal? Al-Khadir dia berpisah daripada Musa bin Imran atau digelar sebagai Kalimur Rahman, nabi yang pernah cakap dengan Allah. Al-Khadir mengatakan dalam surah Al-Kahfi ayat 78. Inilah masanya perpisahan antara aku denganmu. Sahabat, adakah benar Al-Khadir sanggup meninggalkan Musa sendirian dan lebih suka bersama dengan para ahli ibadah yang jahil yang kita dengar macam tu? Kita dengar mereka Khadir pergi jumpa Tok Guru ni. Kita pergi jumpa dengan orang yang pergi bertapa dekat dalam dalam bukit-bukit. Bahkan saya dengar satu kenyataan bahawa Khadir berjumpa, belajar pula dengan hantuah ataupun hantuah belajar dengan Khadir. Nampaknya, kalau dalam situasi ini, Khadir berlepah diri daripada orang yang mulia seperti Nabi Musa, Kalimur Rahman tapi kemudian dia pergi bertemu dengan orang yang tidak mendirikan solat jumaat sebab bertapa sampai 40 hari tak solat jumaat tidak menghadiri majlis ilmu dan tidak sedikit pun mengetahui akan syariat Allah mala ali ibadah ini mengatakan khadir telah berkata kepadaku khadir telah datang menemuiku khadir telah memberiku wasiat yang ini yang kita biasa dengar daripada ramai orang yang buat ilmu-ilmu kebatinan dan sebagainya. Sungguh pelik Al-Khadir sanggup meninggalkan kalimur Rahman dan menjalinkan persahabatan dengan orang-orang yang jahil serta tak tahu bagaimana wudu, tak tahu bagaimana nak salat ni. Itu yang keenam. Yang ketujuh, umat Islam telah bersepakat bahawa orang yang mengakui dia ialah khadir. Kemudian dia kata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda demikian dan demikian. Tidak dilayan orang ni, apatah lagi tidak dijadikan ia sebagai hujah. Tak boleh jadikan kenyataan dia, dia kata, Nabi kata. Dan dia ambil daripada sanak dia, daripada khadir. Tak boleh dinilai dan diabaikan kenyataan itu. Tak kira lah, dia kata macam mana pun. Dia kata, Nabi kata akan berlaku kiamat dua tiga hari lagi. Tak boleh hirau langsung kenyataan dia. Yang ke-8. Sekiranya Al-Khadir masih hidup, sudah tentu dia akan berjihad menentang orang kafir. Berjuang di jalan Allah. Berada dalam sof perjuang-perjuang Islam. Walau sebentar. Menghadiri solat Jumaat, solat jemaah. Serta mengajar ilmu agama. Kesemua ini lebih baik bagi Khadir daripada mengembara di gurun, mengembara di hutan belantara di lautan seorang diri dan teredah kepada binatang buas. Jelas celaan dan aib yang besar akan berlaku jika itu benar-benar berlaku. Kelapan-lapan perkara yang telah saya sebutkan ini menjadi bukti bahawa daripada sudut akal yang waras, Khadir sudah meninggal dunia. Baginda Nabi ini, baginda Nabi Khadir alaihi salam ini sudah wafat seperti kebiasaan para nabi dan kebiasaan manusia biasa. Alhamdulillah, saya sudah mentangkan dalil-dalil Al-Quran, hadis, ijma' dan akal yang waras. Jadi semoga ia menjadi panduan kepada anda dan menjadi kebaikan buat diri saya di dunia dan di hari akhirat. Wallahu ta'ala. Adakah anda dapat sesuatu ilmu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video ini sangat bagus, sangat bermanfaat, sangat informatif, anda tekan butang klik share itu supaya ramai lagi orang boleh dapat manfaat daripada video ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.